Baik, yang keseterusnya, frasa yang terakhir, wa allana lahul hadid, dan kami melunakkan bagi Daud itu akan besi. Baik, melunakkan ni melembutkanlah. Kebiasaannya orang-orang zaman dahulu ni, kalau kita tengok sejarah forging, tahu forging? F-O-R-G-I-N-G, bukan fogging. Fogging tu sembok. Fogging tu kan orang sembok edis ke apa tu, kita panggil fogging. Ini forging, penempaan, tempo. Sebab kita nak kaitkan dengan apa ni? Dengan besi, menempa besi. Kalau tengok sejarah-sejarah awal dalam ketamadunan dan peradaban manusia, dikatakan paling awal 4000 sebelum Masihi dah ada sejarah fogging ni, sejarah penempaan besi. Dan kalau kita kata 4000 sebelum Masihi, zaman Nabi Daud tadi 1063, maksudnya dah terlewat ke belakang. Sebelum tu dah ada orang menempa besi. Tetapi yang menjadi kebiasaan dalam konteks penempaan ni, wasilah untuk menempa besi mengikut apa-apa pattern yang kita nak, acuan yang kita nak, bentuk yang kita nak, rekaan yang kita nak. Biasanya kaitan dengan penempaan besi ni, dia ada wasilah-wasilah dia. Contohnya besi ni perlu dipanaskan dalam tungku api, nak bagi dia membara, nak bagi dia panas. Lepas tu keluarkan, ada jenis ketuk mengetuk, palu memalu lah, style dia totang-totang macam orang buat keris ke, orang nak buat pisau ke. Cara standard tu dah berlalu zaman tu. Tetapi lain bagi Nabi Allah Daud alaihi salam. Nabi Allah Daud, Allah melembutkan besi bagi dia ni tanpa menggunakan benda-benda yang kita cerita tadi. Jadi dia nak tempa besi ke, dia nak pattern besi ke, dia nak create benda tu tanpa perlu masuk tungku api, tanpa perlu panaskan besi, tak payah ketuk, tak payah apa. Allah bagi dia keupayaan dengan hanya bersumberkan tangan kosong. Jadi dia mampu memintal-mintal, menganyam dan menjalin besi, ambil besi itu buat dengan tangan je. Gambaran dalam tafsir-tafsir menyebut seperti seseorang memintal benang untuk dijadikan pakaian, ataupun memintal kapas untuk dijadikan kain. Ha, maksudnya ambil besi tu, kenyek kau tu, kenyek kau ni, macam kita main plastering tu lah. Ha, seolah-olah lah tu, bukan macam tu, takut salah. Cuma nak gambarkan mudahnya Allah bagi dia. Ha, nak buat burung, ha, nak ambil plastering, kita buat burung. Tu gambaran nak nampak bagi mudah. Atau Allah lebih lagi mudah daripada kita main plastering, wallahu'alam. Jadi dia cuma menganyam, menjalin, memintal tu hanya guna tangan kosong. Kita hari ni tengok orang bekerja buat rumah kan, asas-asas tu besi, hak keras tu kan, ha, punya pulas apa, nak bagi bengkok apa, nak ketuk tu, nak ketuk ni, ha, dia tu guna tangan kosong. Ha, sebab itulah ada sebahagian orang-orang ni, dia guna ayat ni. Ha, dia guna ayat ni. Konon-kononnya besi tu jadi lembut lah. Wallahu'alam lah, kalau jadi tu dia anggap sebagai mujarrabat tak? Kalau jadi, setengah orang dia letak ayat ni dalam kitab mujarrabat. Mujarrabat ni maksud dia apa? Tajrib, pengamalan. Mungkin orang tu beramal ayat ni berapa ratus, tiba-tiba dia pulih besi tu jadi mudah pada biasa. Dia anggap benda tu menjadi pada dia, dia letak dalam kitab. Tapi bila orang lain beramal, semesti tak jadi macam dia? Tak semesti. Tapi dia cakap tu atas tajribat, atas pengalaman. Ha, ni kalau orang tua dulu, kita kaitkan dengan petua-petua lah. Petua-petua ni kadang-kadang bila diadukan dengan saintifik, tak masuk pun dari sudut sains. Eh, tak logik ni, tak masuk. Tapi kadang-kadang benda tu menjadi. Kita ingat dulu tak, kalau sakit perut, ceret, beret, orang tua suruh makan apa? Pucuk apa? Pucuk jambu kayu tu kan? Ha. Kadang-kadang benda tu bukan kata saintifik apa, jadi. Tak tahulah jadi, kebetulan nak jadi ke sebab makan, tapi biasanya kita makan tu jadi. Lepas tu orang tua kata kalau macam ni buat macam ni, kita anggap tu petua. Kadang-kadang bila kita sebut petua, mereka tak faham pula. Mereka kata, oh dari sudut saintifik benda ni salah. Kita bukan cakap bidang saintifik, bukan bidang kita pun. Kita cerita balik hak petua orang tua. Nak abad mereka buat tu melalui benda tadi, tajribat, pengalaman. Buat jadi. Ada orang buat tak jadi. Okey. Ini adalah pandangan daripada Imam Hasan Basri, dan juga pandangan Imam Qatadah, dan juga pandangan Imam Al-A'mashi, dan selain daripada mereka,
bahawa Allah memudahkan bagi Nabi Allah Daud alaihi salam melembut dan melunakkan besi hanya dengan perantaraan tangan kosong sahaja, tanpa melalui proses yang kita panggil proses penempaan besi. Dan inilah antara kelebihan yang Allah bagi kepada Nabi Daud. Allah bagi besi. Tuan-tuan baca dalam ayat-ayat yang lain, Allah bagi pada anak dia Sulaiman penempaan apa? Penempaan apa? Ha. Kalau Nabi Daud, Allah bagi besi. Nabi Sulaiman, Allah bagi apa? Gabungan dua ni, asas ni lah yang Zulkarnain buat tembok Ya'juj Ma'juj. Zulkarnain buat tembok Ya'juj Ma'juj, besi dicampur dengan apa? Tembaga, yes. Nabi Sulaiman dikurniakan pula kelebihan berurusan dengan tembaga. Ha, kita boleh tengok nanti, mungkin sampailah masa cerita tu akan sampai pada bab Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman, Allah bagi kehebatan dia tu dari sudut tembaga. Dan mudah bahasanya, kedua-dua beranak ni, Nabi Allah Daud dan Nabi Allah Sulaiman, lebih sinonim dengan kita panggil konteks perusahaan logam. Ha, Nabi Daud bapak dia besi, Nabi Allah Sulaiman dengan konteks tembaga. Ha, habislah satu ayat je kan.